Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN merampas 650 kilogram dadah jenis pil Captagon. Pihak berkuasa Malaysia berjaya melumpuhkan kartel dadah antarabangsa dalam satu operasi khas di Pelabuhan Barat, di Pelabuhan Kelang Isnin lalu. Dadah tidak asing lagi bagi rakyat Malaysia. Namun, sebijak manakah kita, sepintar manakah kita untuk mengasingkan diri kita daripada dadah? Ingat, kerana dadah, diri binasa. Kerana dadah, keluarga binasa. Kerana dadah, agama binasa. Kerana dadah, bangsa binasa. Dan kerana dadah, negara binasa. Sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada guna. Pilihan di tangan anda, derita atau bahagia. Dadah pemusnah, musnahkan dadah. Hidup bebas tanpa dadah.